Mencipta sejarah tersendiri, tiket konsert jelajah kumpulan K-pop terkenal MIB habis dijual dalam masa 10 saat sahaja. Konsert berkenaan akan diadakan di Harajuku's Astro Hall di Jepun untuk dua tayangan iaitu pada jam 2.30 petang dan 7 malam. Lebih 3,000 peminat menanti kaunter tiket online dibuka kepada umum. Bagaimanapun, tidak sampai 10 saat sahaja, kesemua 800 tiket habis dijual. Konsert eksklusif ini merupakan siri jelajah eksklusif MIB yang pertama diadakan di Jepun. Pentas Astro Hall pernah menampilkan beberapa artis antarabangsa, antaranya Maroon 5, Taylor Swift, Daniel Powter dan ramai lagi.